Kita masih berada di penghujung bulan haji. Umat Islam baru saja menunaikan ibadat yang besar, salah satu daripada rukun Islam. Mereka berhimpun di Makkah Al-Mukarramah untuk melakukan syiar ibadat dan syiar umat Islam yang sangat besar, menyatakan persaudaraan di kalangan umat Islam. Walaupun mereka terdiri daripada berbagai bangsa, berpegang kepada berbagai mazhab, terdiri daripada berbagai latar belakang, berkedudukan dalam keadaan lapisan yang berbeza, mereka bertemu di Mekah, menghadap Tuhan yang satu, kiblat yang satu, mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berpegang kepada ajaran Islam. Mereka melupakan semangat kebangsaan masing-masing, bangsa, bahasa dan adat masing-masing. Walaupun Allah Subhanahu wa taala menciptakan dalam keadaan begitu rupa yang menjadi tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatin lil alamin. Dan di antara tanda-tanda kebesaran ketuhanan Allah ialah menciptakan langit dan bumi dan menjadikan kamu berbagai-bagai bahasa dan warna kulit. Namun demikian, Allah Subhanahu wa taala telah menyatukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan persaudaraan Islam, persaudaraan yang paling teguh, perpaduan yang paling erat dalam sejarah manusia. Mereka mematuhi seruan Allah Subhanahu wa taala, innamal mu'minuna ikhwah wa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu bersaudara, maka perdamaikanlah di kalangan saudara kamu sesama Islam. Bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila umat Islam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beramal dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, mereka bersatu di atas landasan iman, mengikut seruan Allah Subhanahu wa taala, sama-sama menunaikan perintah Allah, nasihat menasihati dan bermaafan di antara satu sama lain. Tetapi mereka telah berjaya membentuk satu umat, bermula dari padang pasir yang kering kontang, berjaya menubuhkan kerajaan yang menjadi kuasa besar dunia, menumbangkan kuasa-kuasa besar di zamannya dengan akhlak yang mulia, amalan yang baik, berpegang dengan ajaran Islam, menegakkan Islam yang adil untuk seluruh manusia. Begitulah terbentuknya umat yang kuat, yang gagah perkasa dengan ajaran Islam, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Adapun apa yang dialami oleh umat Islam di zaman mutaakhir, berada dalam keadaan yang lemah, berpecah belah. Mereka diratah dan dimamah oleh umat-umat yang lain. Puncanya tidak lain dan tidak bukan, apabila pegangan mereka dengan ajaran Islam lemah. Tali yang menghubungkan mereka dengan ajaran Islam rapuh dengan sebab lemahnya keimanan yang ada dalam diri mereka, maka melemahkan hubungan persaudaraan di antara satu sama lain. Sebelum kejatuhan khilafah Islamiyah, umat Islam dipecah dengan semangat kebangsaan masing-masing. Mereka melupai kebangsaan itu ala fitrah yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala tanda kebesarannya, merupakan hubungan yang sempit di antara satu sama lain.
merupakan satu bata dalam masyarakat manusia yang luas. Mereka perlu menyedari manusia yang besar dan luas ini adalah keturunan Adam alaihi salam. Mereka perlu disatukan dengan persaudaraan keimanan dan persaudaraan kemanusiaan, supaya mereka dapat menunaikan perintah Allah dengan sempurna sebelum mereka dikembalikan kepada Allah untuk ditanya dan disoal pada hari kiamat. Umat Islam adalah umat pilihan Allah Subhanahu wa taala, menjadi contoh kepada umat-umat yang lain bagaimana untuk menyatukan manusia yang berbagai warna kulit, berbagai bangsa dan bahasa ini. Mereka disatukan dengan akhlak yang mulia, yang lahir daripada iman yang benar dan ikhlas. Ibadat haji mengingatkan umat Islam kepada ajaran itu. Mereka yang datang ke Mekah adalah wakil-wakil umat Islam yang datang dari seluruh pelosok dunia, bukan sahaja untuk mengerjakan ibadat. Dalam masa yang sama mereka hendaklah menyelami hikmat yang terkandung di dalamnya. Mereka dalam keadaan satu taraf, sebaik saja berniat ihram, mereka memakai pakaian ihram. Dalam keadaan yang sama mereka bergaul dengan berbagai-bagai akhlak. Ada yang lembut dan kasar, ada yang baik dan buruk. Mengajar mereka menjadi manusia yang sabar menghadapi karenah dan perangai sesama saudara mereka. Hanya dengan kesabaran, hanya dengan keimanan, mereka berjaya membentuk umat yang baik, yang rela memaafkan kesilapan di antara satu sama lain. Sekiranya mereka yang menunaikan ibadat haji dapat menyempurnakan adat-adat yang dinyatakan oleh Allah, la rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj, tidak ada kelucahan, tidak ada perbalahan, tidak ada kejahatan, tidak ada perbalahan dalam mengerjakan haji. Itulah dia haji yang mabrur yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Sesungguhnya haji yang diterima oleh Allah tidak ada balasannya melainkan syurga. Hanya mereka yang dapat menterjemahkan hikmat haji dengan cara yang sebenar, bukan saja menunaikan rukun haji, dalam masa yang sama berakhlak dengan akhlak-akhlak haji. Mereka adalah syiar kepada umat Islam daripada seluruh pelosok dunia. Dalam masa yang sama, sebelum kita meninggalkan bulan haji yang mulia, marilah kita memahami hikmat ibadat haji, walaupun kita tidak menunaikan ibadat itu, kerana ia adalah satu kekuatan bagi umat Islam mengembalikan hubungan sesama umat Islam sebagaimana yang diatur dan diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Adalah kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Kamu bersifat menyuruh kepada yang baik, mencegah kemungkaran, dan kamu beriman kepada Allah. Barakallahu li wa lakum bil kitab was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hikmah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم.